Okay, pelajar semua dah ada. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Good evening, ladies and gentlemen. Okay, pelajar-pelajar, I hope you are with me this evening. Sedang fokus lah kot nak dengar lecture. Atau sedang pergi dekat Bazar Ramadan, saya tak tahulah which one. Okay. Okay, kita pada petang ni, kita pergi kepada ni chapter 2 ke, Haikal? Ini chapter 2, ya? Chapter 2, okay. Jadi chapter 2 tajuknya Fundamental of Building Physics. Okay. Jadi kita nak melihat macam mana kita melihat aspek of fizik dalam building kita secara asasnya, okey. Okey, next kita pergi. Okey, jadi konten dia adalah basic of heat transfer. Maknanya ini kalau kita belajar dalam tingkatan 5 kan, bagaimana heat, bagaimana heat dikatakan heat ataupun dalam bahasa Malaysia adalah haba lah, haba Haba itu mengalir ataupun transfer berpindah daripada satu ke satu transform. Jadi mengikut teori apa ni ataupun dikatakan basic principle of thermodynamic tu adalah heat cannot be created nor destroyed. Macam itulah dia punya based on that theory. Heat can be created nor destroyed. Jadi apa yang berlaku lah, heat is transfer. Heat is transfer. Contohnya, heat dalam badan kita, dalam badan saya ini is generated by the food that I consume. Lepas itu, I transfer into my tongue. My tongue vibrate into words. And then from that word, it transfer into the apa ni, speaker daripada microphone. Pada microphone dia vibrate kepada awak punya speaker. If a speaker akan masuk you punya eardrum, eardrum you akan transfer kepada your brain. Macam itulah. Jadi heat itu, energy itu is been transfer in that way lah. Basic of heat transfer. Kemudian kita akan belajar source of heat gain in building. Kemudian establishing thermal comfort. Then mechanism of regulating thermal comfort. Okay, ini dia. Okay, next. Okay, ini dia punya term ni. Terminologi yang harus kita, anda tahu. Iaitu building. Building itu to control the immediate environment surround people. Maksudnya, without building, kita punya environment sekarang ni, macam sekarang ni dekat Pai Gajah sangat panas. Jadi without building, kita dapati panas tu akan terus masuk ruang kita dan juga dia tak selesa lah. Jadi building itu dapat mengurangkan daripada sebarang perubahan daripada immediate environment around kita, maknanya environment di sekeliling kita lah, yang terdekat, environment yang terdekat sekeliling kita. Jadi kita boleh kawal. Kemudian building enclosure provide shelter for the benefit of human habitation and work or recreation. Itu dia, dia punya. Kemudian building services, they operate and control environment within the building by enabling occupants to live and work comfortably. Jadi comfort pula bermaksud keselesaan ni lah. The state of being able to pursue some activity without experiencing environmental distress. Jadi kalau kita dalam keadaan dalam rumah yang panas, kalau kita tengah belajar, maka kita rasa tak selesa, kan? Tapi kalau rumah kita tu selesa, jadi kita boleh belajar dengan lebih elok lagi lah. Okay, jadi itu comfort. Keselesaan ni. Thermal comfort. Keselesaan ni thermal comfort lah. Dia banyak comfort dia. Okay, next kita pergi. Baik, kalau heat transfer ni,
Dia katakan why we study heat. Satu, to ensure, bagi memastikan thermally comfort condition can be achieved inside the building space. Adalah untuk memastikan kita dapat, kenapa kita belajar ni? Kerana kita dapat memahami ataupun kita memastikan bahawa space kita, ruang dalam kita tadi, comfort lah, dapat di dapat di achieve, dapat dicapai lah, dapat dicapai. Satu lagi, nak optimize the energy load for cooling and heating in building. Bila heating ni bermaksud bukan kita lah, heating ni biasanya dekat negara, negara sejuk lah. Kita daripada cooling, cooling load lah, kita untuk nak sejukkan kita punya ni. Jadi building, kalau tengok rajah bawah itu, building envelope loss absorb heat, dan lepas tu building HVAC, dia punya sistem dia less energy for cooling. Yang tiga, target achieving thermal comfort and energy efficiency. Jadi itulah kita nak memastikan, nak memastikan kita kita dapat selesa dan kita tak perlu menggunakan, tak perlu menggunakan apa ni, haba ataupun tak perlu menggunakan energi, ataupun tenaga, tenaga yang banyak. Bila kita guna tenaga yang banyak, bermaksud kita menggunakan tenaga electricity lah. Jadi kita akan bayar bil electricity akan tinggi. Jadi kita akan pastikan aircon yang kita pasang tadi bersesuaian dengan keadaan kita. Okay, next kita pergi. Okay, basic of heat transfer tadi ialah heat is a form of energy. Maknanya haba ni, heat ialah haba, adalah satu bentuk daripada tenaga, energy. Okay, appearing as a molecule, molecular motion, pada apa ni, pergerakan secara molekular, bukan pergerakan secara tu. Maknanya pergerakan secara molekular ni kita pergerakan yang tak dapat dinampak lah, in the substance or radiation in space. Di kat situlah. Jadi dia perkatakan bahawa haba ni boleh bergerak dalam molecular motion. Bila molecular motion ni bermaksud dia bergerak melalui conduction ataupun katakan dalam bahasa Malaysia conduction adalah conduction dalam Malaysia adalah conduction, kemudian convection, perolakan kalau tak silap saya lah. Conduction ni kalau dia melalui, makna haba tu melalui besi, itu dia melalui apa ni, apa nama teknik ni, siapa boleh bantu? Conduction, itu melalui conduction, tak ada siapa boleh bantu ke? Dan satu lagi melalui radiation, radiasi. Conduction ni adalah macam kita belajar dalam tingkatan 5, kita ambil satu besi, lepas itu hujung besi, satu hujung kita pegang, satu hujung lagi kita letakkan di atas apa ni, candle ataupun di atas apa nama? Candle. Lilin yang terbakar. Maka after some time, the energy tadi, the heat tadi akan bergerak sehingga tangan kita tadi tak boleh pegang, kita lepas. Ha, itu dikatakan melalui radiation. Kalau melalui convection pula, kita ibarat macam kita punya apa ni, convection ni macam kita punya oven. Oven itu convection lah. Maknanya udara panas. Udara panas tu adalah melalui convection. Manakala radiation ni pula adalah radiasi yang tidak melalui apa medium. Dia tidak melalui, kalau conduction tadi dia melalui solid, kalau convection melalui liquid, maka radiation dia tidak melalui. Dia vacuum pun dia boleh lepas.
radiation. Sebab itu radiasi daripada matahari boleh sampai ke bumi kita. Disebabkan dia menggunakan kaedah radiation. Itu dia beza, ya. Okey, lepas tu temperature consider as the presence of the heat. Maknanya suhu tadi menunjukkan bahawa heat itu wujud. Kemudian unit of the temperature sama ada Celsius ataupun Fahrenheit. Celsius itu unit SI, Fahrenheit itu unit lama lah. Kemudian thermodynamic, the sign. Thermodynamic ni adalah satu sign berkenaan dengan flow of heat. Flow of heat. Itu dikata thermodynamic. Jadi dalam first law of thermodynamic, thermodynamic is the opposite of heat. Maknanya, first law dia tu adalah berdasarkan daripada prinsip apa ni, pengabadian kata conservation of energy, pengabadian apa ni, tenaga, iaitu tenaga tidak boleh di create, tak boleh dijana dan tidak boleh di destroy, only change form from one to another. Kemudian second law dia state that heat transfer can take place in one direction, that is daripada hot kepada cool. Itu dia. Jadi dua daripada prinsip termodinamik ni lah yang kita harus faham. Bila orang kata apa termodinamik, dia adalah satu bentuk sains, satu bentuk ilmu sains yang berkaitan dengan apa ni, flow of heat. Okay, next. Jadi inilah dia nampak tadi, conduction, kat mana conduction, convection dan radiation yang saya dah cerita tadi lah. Okay, next. Jadi method of heat transfer, maknanya daripada tadi lah, daripada 50 kepada 30. Itu dia pakai second law lah, heat transfer by conduction. Maknanya daripada suhu yang panas kepada suhu yang sejuk. Kemudian convection, dia pertama tu melalui conduction, yang kedua melalui convection, yang ketiga melalui radiation. Jadi radiation, dia tengok pada sun tadi, 20,000 degree Celsius, terus ke bumi dapat lebih kurang 20 ke 40 degree Celsius. Okey, bergantung kat situ. Jadi dia pakai electromagnetic wave. Dia pakai electromagnetic wave. Jadi electromagnetic wave ni dia tak kisahlah, dia tak perlu medium, dia boleh bergerak dengan sendirinya. If there is a temperature difference between the two system, it will always find its own way to transfer from the higher to the lower. Ini second law of thermodynamics. Next. Okay, your home losses and gain heat in three way. Jadi kita katakan losses ni adalah untuk masa sejuk lah. Kita kat Malaysia ni, kita concentrate on heat gain sajalah. Melalui convection tadi, okay, dia transfer of heat by moving air. Okay, lepas itu warm air rise and transfer heat to the ceiling. Nah, itu dia lah. Melalui conduction, transfer heat through a solid material. Heat is transferred from warmer section of the wall into a cooler section of the wall. Ini siapa ni? Toby and me. Okay. Okay, lepas itu transfer of heat in the form of electromagnetic. Heat is transfer from roof to the ceiling. Jadi ini benda yang sama jugalah. Tak ada benda yang pelik, benda yang sama juga. Ini macam kata 5 juga. Okay, next. Okay, heat gain and heat loss in building. Next. Jadi heat source of heat gain in the building, building envelope or enclosure or shell, benda yang sama, envelope, enclosure, shell, is part of the building which physically separate the exterior environment from the interior environment. An important part and a critical component
of any building that protects building occupants and regulate indoor environment. They prevent air, moisture, heat, cold from freely flow in or out of the building. Okay, three parts of the building envelopes, there is interior, exterior, and system consists of roof, floor, wall, window, doors. Itulah part-part, ya. Yeah. Okay, next. Okay, source of heat gain for building. Source of heat gain daripada kan, daripada wall. Ini kajian-kajian secara umum lah. Secara umum. Daripada glass itu, dia heat gain terlalu tinggi. Jadi kalau kita nak buat rumah daripada kaca, memang cantik. Tapi sediakanlah aircon yang lebih banyak. Okay. Sebab glass ni menerima cahaya sinaran matahari yang panas masuk rumah kita. Dia cantik tapi isu dia macam itulah. Manakala yang kedua adalah kita punya wall dengan door kita. Okey, wall dengan door kita. Sebab wall kita ni pun ada glass kan. Door kita pun kadang-kadang ada glass sebab itu tinggi. Lepas itu people punya activity. Maknanya dalam, heat gain daripada dalam. People punya activity. Lagi satu, crack and leakage. Ni siapa nak masuk ni? Fakrul, guess. Admit. Okay, kemudian ceiling. Daripada ceiling. So, window are the leading source of heat gain. They count about 50% of the heat that enter your home. Okay. Next. Okay, ni heat gain. Heat gain daripada internal heat gain lah. Internal heat gain kita daripada vacuum, daripada fluorescent lamp, daripada air conditioning, daripada radio, television, washing machine, water heater yang paling banyak, refrigerator, okay. Rice cooker, itulah. Kalau ada office, lain-lain sikit. Office, dia punya aircon dia, heat gain. Lepas tu, dia punya equipment. Lepas tu, dia punya lighting. Dia berbeza sikit dengan typical house dengan itu. Okay. Next. Okay. Source of heat gain in building. Inilah dia punya source. Jadi, dia punya tadi, campur tolak, mesti sama dengan kosong. Sebab dia menggunakan tiap apa ni, thermodynamic law satu mengatakan energy cannot create nor destroy, maka everything mesti jadi kosong. Sebab itulah Q1, Q2, apa tu tak nampak lah tadi. Dan QQ ni campur tolak mesti sama dengan kosong. Q1 internal heat gain from human, ni nampak, okay, nampak sikit, besar sikit, alhamdulillah. Bawah dia tu internal heat gain from human body tadi, lamp semua sekali. Lepas tu solar heat gain daripada luar. Kemudian conduction heat gain, ni daripada kita punya apa nama, kita punya dinding ke sebenarnya. Kemudian ventilation heat gain, maknanya kalau kita buka ruang-ruang, itu. Kemudian evaporative cooling kita, mechanical cooling, itu pun menyebabkan heat gain juga. Okey. Campur tolak. Jadi dia akan jadi kosong. Okey, next. Okey. Jadi dikatakan bahawa thermal balance exists when the sum of all the heat is zero. When this sum is greater than zero, temperature indoor akan naik. Kalau sum tu less than zero, temperature indoor itu akan turun. Jadi, kesan keseluruhan dalam bilik kita itu adalah hasil daripada thermal balance. Kalau sum of all thermal balance itu positif, maka kita naik. Ya, panas. Dan kalau sum of thermal balance tu negatif, maka bilik itu adalah sejuk. Okay, next.
Ini way of heat loss from the building. Jadi berapa persen heat loss? Ini berlaku apabila apa ni? Ini berlaku masa winter sajalah. Dekat Malaysia ni tak ada. Jadi saya rasa awak awak baca awak boleh faham lah. Saya tak nak tekankan apa ni? Heat loss from the building. Saya tekankan pada heat gain lah. Heat gain tu yang lebih relevan dengan kita. Okay, next. Okay, sekarang ni kita pergi kepada sensible and latent heat gain. Dia ada dua. Jadi, saya tak nak baca dia mendetail. Saya nak terangkan apa itu sensible, apa itu latent heat. Saya buat contoh saja. Nanti awak baca, ya. Okay, sensible ni adalah sensible heat gain adalah haba dalam bahasa Malaysia ialah haba deria lah. Kalau tak silap saya, haba deria. Latent heat gain ni adalah haba pendam. Apa tu haba deria? Apa itu haba pendam? Haba deria ni ialah haba yang kita dapat rasa dekat kulit kita. Haba yang kita dapat rasa dekat kulit kita. Jadi haba sensible ni dapat rasa di kulit kita dan dapat dibaca oleh termometer. Dapat dibaca oleh termometer. Sedangkan apa ni, latent heat ni ialah haba yang tak boleh dibaca oleh termometer, tak boleh dibaca oleh termometer dan tak dapat dirasai sebarang peningkatan dalam penambahan haba. Okey, kita ambil itu apa ni, Muhammad Haikal tolong terdekat tu apa ni graf tu, tunjukkan kat graf tu. Graf tu dia menunjukkan bila kita didihkan air pada tekanan atmosfera, pada kita didihkan pada tekanan atmosfera, kita dapati termometer kita tu meningkat. Nah, tunjukkan tu yang warna biru awal-awal tu. Letakkan ke kat situ kan. Dia biru. Dia naik, dia sampai warna brown. Letakkan dekat cursor awak tu, letakkan dekat tu. Dekat apa nama? Dia kena tu. Okey, jadi tak apalah, kita ni tengok tu. Jadi kita dapati pada dia akan, suhu tu akan menaik. Suhu tu menaik. Ya. Jadi, mana-mana suhu yang menaik tu, suhu yang menaik itu kita namakan dia sebagai sensible heat gain. Selepas dia 100 degree Celsius, dia dah tak naik lagi. Nampak? Dia dah tak naik lagi. Dia tak naik, dia akan tekanan apa ni? Pada tekanan yang sama pada atmosfera, air itu akan kering lah. Air itu akan jadi apa ni? Jadi apa nama? Jadi vapor. Itu jadi vapor. Okay. Jadi dia punya yang bawah tu, rajah di bawah graf tadi, yang berwarna tu daripada 100 tadi, 100 degree sampailah kat ujung tu, itu dinamakan latent heat. Itu latent heat. Bawah 100 itu dinamakan sensible heat. Ya. Yeah? Tapi sekiranya pressure kita tu kita ubah. Pressure kita ubah. Kita naikkan pressure kita, maka kita dapati bahawa bila kita naikkan pressure kita, maka dia punya suhu didih dia akan berubah lah. Suhu didih akan berubah daripada 100 jadi 150. Itu dah jadi latent pula. Jadi kalau kena. Tapi dalam konteks tekanan atmosfera, kita punya suhu didih kita adalah 100. Jadi maknanya dia selagi, jadi sampailah kalau kita masak air, macam sampai duduk asrama dulu, masak air dalam pakai heater, dalam dia punya kolej, maka sampailah air tu kering. Sampai kadang-kadang sampai heater tu terbakar. Okay. Jadi itu adalah latent heat. Yang menyebabkan latent heat ini adalah haba yang menyebabkan
air tadi meruap. Meruap. Bila mula meruap itu, itu dah latent heat lah. Okay. Okay, next. Ni saya kasi kau baca lah. Saya tak nak baca eh. Okay, next. Okay, jadi sensible latent heat. Okay, heat transmission through the building fabric. Jadi, conduction of heat through building fabric. Building fabric tadi itulah. Dia punya dinding, dia punya tu semua building fabric. Convection via air movement, radiation, typically through glass. Ini dalam ni, dalam rajah ni, kita dapati bahawa ada yang dikatakan sebagai sensible heat, ada lagi dikatakan latent heat. Jadi, kalau latent heat ni, adalah daripada mana? Latent heat ni daripada pokok-pokok. Pokok-pokok atau kita memasak, appliances tu, kita masak itu latent heat. Dan manusia, manusia dia keluarkan dua jenis. Satu latent heat, satu sensible heat. Okay. Sedangkan, apa ni? Ya, ya. Halo? Hello? Boleh dengar tak? Hello, boleh dengar? Boleh tak? Boleh. Dengar saya. Tadi macam ada gangguan dia. Ada soalan tak? Jelas semua eh? Jelas. Tak ada, doktor. Okey, jelasnya alhamdulillah. Okey, jadi itu adalah dia tunjuklah bagaimana air tadi masuk daripada luar, masuk dalam. Jadi kita kena pandai, ya. Saya nak beri tip ya. Kita kena pandai mengklasifikasikan sama ada benda tu menyumbang kepada sensible heat ataupun latent heat. Nah, jadi tip dia ialah mana-mana menyumbang kepada latent heat tu dia mesti bentuk beruap, beruap. Maksudnya pokok tu kan beruap. Masak tu kan beruap. Okey, lepas itu kita punya masak ni ada dua. Satu sensible, satu pokok hanya pokok hanya latent saja. Dia punya apa ni daripada masak ada latent dengan sensible. Manusia ada ada latent, ada sensible. Yang lain tu boleh dikatakan udara luar ada yang latent, ada juga sensible. Yang lain tu biasanya latent saja. Okay? Okay, next. Okay, heat transfer in building. Next. Okay. Okay, thermal conductivity lah. Nah, ini bila kita ceritakan pasal heat transfer melalui conduction. Melalui apa ni pepejal. Jadi tiap-tiap pepejal tu dia ada dia punya lambda dia ataupun K value dia ataupun dia ada resistivity. Resistivity ni berlawanan kepada lambda ataupun K value. Jadi macam kayu nilai dia punya K value ataupun lambda dia agak tinggi. Jadi dia lambat berbanding dengan apa ni besi. Besi lambda dia tinggi, jadi dia boleh apa ni membenarkan. Maknanya thermal conductivity ni ada dia membenarkan diri dia supaya apa ni haba boleh bergeraklah melalui dia. Itu dia thermal conductivity. Dia jenis bahan-bahan ni property of material that indicate its ability to conduct heat. Okay, measure as heat flow in watt, thickness, inilah surface daripada watt per meter Kelvin. K tu ialah Kelvin lah eh. Lambda adalah thermal conductivity, itu unit dia lah. Unit lambda. Thermal resistivity adalah 1 per lambda tadi. 1 per lambda, itu unit dia. Okay, next.
Ini jenis-jenis bahan dan juga dia punya thermal conductivity. You tengoklah, go to. Okay, next. Okay, establishing thermal comfort, maknanya happen if there exists a temperature gradient. Maknanya ada temperature gradient. Pada satu permukaan, macam katakan ini, ini kita punya dinding, katakan ini kita punya dinding, okay. Antara dinding muka luar dengan muka dalam ni ada perubahan suhu. Maka maka haba akan mengalir daripada tinggi sampai ke rendah. Itu dia. Bila ada berlaku itu, maka akan berlakulah conduction. Yeah. Jadi conductive heat flow occur in direction of decreasing temperature from higher temperature to lower temperature. Dia menggunakan Fourier law, Fourier law of ini, iaitu Q sama dengan K A delta T bagi dengan D. Di mana A adalah permukaan luas, permukaan luas dinding tadi. Berapa luas dinding tadi? Itu dia A. Delta T adalah perubahan suhu daripada muka luar dengan muka dalam. Berapa perubahan suhu? D adalah ketebalan dinding tadi. Lambda ataupun K adalah untuk thermal conductivity. Itulah formula dia. Straight forward adalah. Okay, next. Establishing ni, ini dia contoh lah. Contoh bagaimana heat transfer daripada cross section tadi. Q1, Q2 kita akan dapat titah satu dia mana delta titah tadilah. A permukaan dia tadi, T itu jadi rate, temperature different, distance sama jugalah. Ini saya rasa orang engineering tak ada masalah lah. Mesti boleh faham. Okey, pelajar ada masalah tak ni? Straightforward kan? Tak ada. Okay, tak ada doktor, so far okey. So far so good, alright. Next. Okey, kita example lah. Itu beri example. Example tu baca lah kot ni. Example tu dia baca lah. So dia baca Aikal eh. Boleh Aikal eh? Boleh doktor. Okey, next. Kalau boleh kita habiskan cepat lagi bagus lah. Dia punya air dah kekurangan. Okay, establishing thermal comfort. Ini dia punya epsilon ataupun eta dia. Okay. Is the relative power of material surface to emit heat by radiation. Ini sekiranya dia punya keupayaan permukaan material kita tadi untuk melepaskan haba melalui radiation. Okay. Jadi rough black surface absorb most heat and emit least heat. Jadi dia lebih absorb banyak dan dia lepaskan sedikit. Color of most building material has an important effect on the. Jadi sebab tu pemilihan color tu penting. Sebab tu kalau boleh, kita nak beli kereta dekat Malaysia, janganlah pilih warna hitam. Nanti panas. Tapi orang kata hitam is cool. Eh? Tapi sebenarnya panas lah. Okay. Then surface ni tu dia punya emissivity dia. Hitam value dengan absorptivity dia. Itu dua lah. Dua benda tu. Itu dia punya coefficient dia. Coefficient ni adalah pekali dia. Pekali tahu kan? Pekali. Maknanya katakan Y sama dengan AX. Y adalah kita punya dependent variable. X adalah independent variable. A adalah kita punya coefficient kita. Kan? Coefficient kita. Jadi itu coefficient kita lah. Ini coefficient dia. Boleh faham tak? Ini matematik. Biasalah. Siapa yang dah buat matrik, siapa buat Saya ingat dah diploma takkan dia tak ajar. Dia ajar kot. Yang lepasan diploma pun mesti tahulah. Okay. Next.
Okay, establishing a thermal comfort, maknanya thermal transmitted, iaitu U value, and thermal resistant indicate the design performance of the building thermal. Tadi masa kita belajar tadi, yang lepas-lepas tu, dia hanya mengambil kira satu komponen saja. Tapi yang berikut ni ialah dia mengambil komponen yang lebih besar. Dia pakai U value. U value ni adalah cumulative. Cumulative value. Cumulative value, maknanya kalau kita melihat kat bawah tu, U value of construction is defined as the quantity of heat that flow through a unit area of building section under the steady state condition. Dalam keadaan steady state lah, bukan dalam keadaan intermittent punya condition. Dan steady state, steady state bermaksud bahawa suhu kat luar tu dalam keadaan katakan 36 sajalah, tapi realitinya bukan gitu. Realitinya adalah dalam keadaan dikatakan bukan steady state, realitinya dalam keadaan transient, dikatakan istilah sebagai transient. Tapi dalam konteks kita belajar ini, kita mengambil kira sebagai steady state lah. Kalau awak nak buat PhD nanti, baru awak kena kaji bagaimana nak buat nak buat transient punya state. Dia tidak steady state. Dia berada dalam keadaan, apa nama, dia akan berada dalam keadaan dynamic. Jadi masa kita buat simulation tu, kita akan buat simulation secara dynamic, bukan steady state. Tapi untuk level awak ni, kita ambil kira sebagai steady state sajalah. Jadi R value tadi, R yang besar, bukan R kecil tadi, ni R besar. Dia adalah terbalik daripada U besar tadi. Dia terbalik daripada U besar. Ya, itulah R tu dengan U terbalik. Ni U besar. Tadi kita kalau ada U pun U kecil, ni U besar. Maknanya dia ambil satu komponen, satu section, unit section. Maknanya dekat sini kat U value ni dia termasuk lah. Dalam tu dia mengambil kira beberapa material dalam satu tadi. Kalau tidak, kita yang sebelum ni kita ambil satu jenis material saja. Okay, next. Okey, dia katakan bahawa thermal resistance adalah dibagi dengan lambda. Ini nak dapatkan apa ni, R value tadi. Thermal resistance for each layer, untuk each layer. Ini sepatutnya awal-awal tadilah kita kena selesaikan awal-awal. Kenapa dia letak kat sini, saya pun tak tahu. Okey, jadi dia... ni R value adalah dia terbalikkan daripada, sebab dia adalah thermal resistant untuk komponen. Ni adalah macam apa ni, sebab R adalah 1 per lambda kan, ataupun lambda sama dengan 1 per R gitu. Tapi bila dia dah buat R besar itu, dia mengambil kira D dia. Mengambil kira D adalah pada thickness, apa ni, material tadi. Kalau dia tidak mengambil kira pada thickness material tadi, dia R adalah reciprocal kepada lambda. Lambda adalah reciprocal kepada R. Macam itulah dia punya rumusan dia macam itu. Tapi bila dia dah ambil untuk R besar, dia nak ambil itu kita macam bawah lah, akan nampak R kecil kan. R kecil tu adalah satu reciprocal kepada lambda. Tapi bila dia jadi R besar, dia mengambil kira thickness dia kat situ. Okay, next. Macam inilah. Jadi kat sini, kalau ni dia ambil R kan. R tiap-tiap R kat sini. Okay, kat sini. Jadi dia cantumkan jadi satu komponen begini. Ini campur-campur-campur jadi komponen begini. Yang sebelah, to the right. To the right most. To the right most. Ajar yang to the right most tadi. Itu dia. Jadi dia out of dia pada glass, concrete, rock wool semua sekali. Dia jadi begitu. Okay, next. Okay, establishing. Okay, dia katakan find the thermal resistance for 1100 millimeter thickness of lightweight block.
solution, ini lambda, ini ini untuk satu tadi lah, yang satu tadi. Simple. Okay, next. Okay, assembly the thermal comfort, surface resistant. Ini surface resistant pula. Ini adalah bila berlakunya convection tadi. Tadi kita tak masukkan convection. Jadi kalau kita masuk convection, dia mesti ada surface resistance depend on the conduction, convection and radiation of the surface tadi. Kalau kita ambil kan. Factor affect the surface of resistance, direction of heat flow, upward, downward, climate effect, shelter, okay. Surface property, high or low immiscibility, air surface resistance, dalam tu pun ada air surface resistance sebab kalau rumah-rumah yang mempunyai apa nama dinding wall cavity wall, dia kena ada air surface, ataupun rumah-rumah yang menggunakan double glazing, double glazing punya glass, dia kena ambil air surface, dia bergantung kat situ lah. Depend on the nature and the type of conduction, convection and radiation within the cavity tadi, daripada cavity. Factor affected airspace resistance, thickness of airspace, flow of air in the airspace, sama ada dalam airspace kita, cavity kita tadi, airspace tadi duduk diam ke atau bergerak-bergerak ke, ventilated or unventilated, kemudian lining of airspace, normal surface or reflective surface of low emissivity. Okay, next. Okay. Najmi. Najmi. Siapa? Who's Najmi? Foreigner ke? Okay. Okay, ni apa ni? Establishing the thermal comfort, total thermal resistance. Okay, dia katakan bahawa ini dia total dia, kalau kita tengok dekat sini, dia ada brick, kemudian dia ada plaster, kemudian dia tu ada inside surface air. Lepas tu dia ada outside surface air. Yang kita cerita sebelum tadi adalah inside dengan outside surface air tadilah. Kalau dalam rumus tu ialah RSI dengan RSO, surface air tadi. Itu yang kita cerita tadi. Dia punya bagaimana dia, because surface air itulah yang menentukan dia punya, apa kata orang, dia punya transmittivity dia. Dia boleh pindahkan haba tadi. Okay. Jadi itulah dia punya secara keseluruhan. R total sama dengan RSI campur R1 campur R2 campur dengan RSO. Okay, faham pelajar? Okay, next. Okay, jadi bila kita dah dapat R, jadi kita U adalah terbalikkan daripada R sajalah. Okay, U adalah terbalikkan daripada R. Dia adalah reciprocal daripada R. Okay. Next, establishing ni bila kita dah dapat U tadi, ni nak dapat U average. Dia kata U average when wall is composed of different construction material with different U value. Jadi kita tengok tadi, jadi kita dah dapat daripada U1 kita dah dapat R tadi. R1, U2 kita dapat daripada reciprocal daripada R2, UN kita dapat ini. Jadi kita campur-campur-campurkan ni, kita bagi dengan apa ni, A1, A2 dengan AN. Ini dapat U average untuk keseluruhan dinding kita tadi. Sebab dalam dinding kita tadi ada glass, ada dalam dinding kita tadi ada apa nama, ada window, kemudian dalam dinding kita tadi pun mungkin ada lubang angin ke apa ke, macam-macam opening ke. Jadi kita kena carikanlah. Okay, next. Sinilah ini kita akan dapat dia punya U value untuk keseluruhan dia. Okay,
Next. Any exercise? Okay, next. Quiz. Ni buat lah. The north wall, north wall of existing construction. North wall ni mana north, wall that face north lah. Of existing is designed with 110 millimeter thickness of inner leaf. Inner leaf ni bermaksud dia mempunyai dua, dia cavity wall lah. Kalau inner leaf, mesti ada outer leaf. Whereas the south wall of the construction with 200 meter of heavyweight concrete block. Jadi kat sini dia dia bukan cavity wall ni, tapi kenapa dia buat inner leaf? Soalan ni agak kurang sikit. Dia sepatutnya kalau macam itu, kita dikatakan 110 millimeter of brick brickwork. Brickwork saja, brickwork punya brickwork. Inner leaf tu tak boleh nak cakap ke tu. Whereas the south wall of the construction with 200 millimeter thick of heavy construction block. Jadi dia inner leaf, outer leaf ni sebenarnya untuk negara-negara UK lah, UK ke negara-negara apa, negara-negara sejuk, dia pakai cavity wall. Jadi dalam cavity wall tu dia ada inner leaf dan outer leaf. Dekat Malaysia ni memang tak ada lah, kalau orang sebut inner leaf orang pun tak faham apa dia inner leaf. Jadi pelajar tak boleh jawab macam ni. Okey. Jadi kita buang perkataan inner leaf itu. Okay. Okay, the north wall facing ni design 110 thickness of brick wall. Whereas the south wall of a construction ni, ni given the thermal conductivity lambda of brick wall gini and heavy weight ni gini and a fiber board is ni. Oh, dia ada fiber board pula. Dia ada fiber board. Jadi maknanya, jadi kemungkinan south wall, oh dia tak cerita. What is the thermal resistance value of the brick wall? The thickness of ni heavyweight ni. Okay, the thickness of south wall, okay, block is replace saja. Replace the thickness of south wall is replaced with a fiber board having the same thermal design original. Itu replace saja. Maksudnya tak salah lah kot kalau kita buang perkataan inner leaf tadi. Boleh belajar? Saya ingat soalan ini mengelirukan inner leaf tu. Boleh faham belajar? Are you with me? Yes, doktor. You understand what is inner leaf? Siapa tak ada jawab pun? You know what is inner leaf and outer leaf untuk wall, brick wall? Sebenarnya lapisan dalam eh, kalau inner leaf. Dia untuk cavity wall lah, untuk cavity wall. Cavity wall ni ialah dalam bahasa Melayu ialah tembok rongga. Maknanya dalam tu ada cavity, ada rongga. Ada udara. Dekat Malaysia ni orang tak buat lah, mahal lah kan. Mahal dan benda tu tak berbaloi lah. Okay, boleh. Jadi kita tak pakai itulah. Okay. So kalau kita buang tu takut mengeliru ke awak. Sebab awak tak reti nak nanti apa benda pula inner leaf tadi. Sebab tu saya bantu awak. Okay, faham tak? Okay, next. Okay, passive. Berapa slide lagi ni kita ada, Haikal? Ada lagi 36, 43. Sekarang ni dah slide ke 36 daripada 43 slide. Okay, kita pergi pada passive building design. Jadi dalam design ni kita ada dua, satu passive, satu active design. Active design ni bermaksud design yang menggunakan design yang menggunakan tenaga lah, design yang menggunakan MNE,
Itu dikatakan active building design. Passive building design ni adalah design yang menggunakan apa ni? Alami, dia lebih alami ataupun organik lah. Okey, dia lebih mesra alam lah. Passive design ni dia lebih mesra alam sebab dia dapat mengurangkan penggunaan apa nama mechanical dan electrical. Jadi dia menggunakan konsep thermal mass. Thermal mass ni maknanya thermal. Thermal tu adalah haba, kepanasan, haba, thermal eh, thermal. Thermal ni pun orang kata heat pun haba. Thermal ni pun haba juga istilah itu, thermal, thermal mass. Maknanya dia punya jisim haba lah, jisim haba. Jisim haba. Jisim kepanasan. Thermal ni, kepanasan lah senang kita. Kepanasan, boleh. Lebih kuat kan, kepanasan. Thermal mass, okay. Jadi thermal mass ni bermaksud dia kena apa ni, dinding kita kena tebal-tebal eh, macam negara-negara dekat negara Arab semua sekali kan, dia punya dinding tu tebal kan, atau dia orang duduk dalam gua kan, tebal benda tu. Maksud dia bila kita ada thermal mass, kita punya apa ni, suhu panas kat luar tu tak dapat masuk ke dalam bilik kita lah. Bilik kita dah sejuk. Jadi bila matahari dah turun, jadi dia akan pembukaan luar tu akan jadi sejuk, daripada haba tu keluar balik. Jadi dia tak sampai ke dalam. Maknanya kita kena kira berapa banyak dia punya thermal tebal, ketebal, dan juga jenis apa ni, jenis apa nama, bahan dinding tadi ya, supaya dia boleh dia punya lambda dia ada thermal conductivity tu adalah rendah ya. Okey, itu kita kan pakai menggunakan passive building design. Okey, next. Okey, passive building design. Okey, kemudian the optimal design of a building envelope fabric provide a significant reduction in heating and cooling. Maknanya kita dapat mengurangkan penggunaan apa ni, aircon ke apa kan, allowing downsizing mechanical equipment. Jadi itulah, dapat kurangkan size. Kalau nak pakai aircon pun dapat pakai aircon yang sikit saja, kecil saja eh, tak perlu yang besar-besar. Kemudian material that has the capacity. Jadi kena pastikan bahawa material tadi mempunyai lambda atau dia punya capacity of storage thermal energy for extended period. Maksudnya kalaulah haba tu nak mengalir daripada pembukaan luar masuk ke dalam, jadi dia punya, dia sebelum nak mengalir dia kena panaskan dulu apa ni, dinding tu. Dia panas. Maknanya dinding ni mempunyai thermal capacity, keupayaan untuk memegang, keupayaan untuk memegang haba tadi. Dia boleh pegang haba ni sampailah matahari terbenam, nanti dia lepaskan balik. Dia tak payah masuk dalam. Itu bermaksud dia lah. The materials that have. Kemudian dia absorb daytime gain, dia boleh, and release during the night time. Lower initial temperature than the surrounding area. Okay, beneficial from country that have a big different day and night outdoor temperature. Itu dia. Macam kita, kalau kita apa ni, waktu matahari tengah menegak, mungkin suhu kita sampai 36 degree Celsius, malam dia boleh jatuh sampai maybe 20, 27, 28 gitu kan. Tapi kalau dekat negara-negara lain, dia boleh naik sampai 40 ke 50 degree Celsius dan dia boleh turun waktu malam tu sampai 10 darjah Celsius. Jadi dia banyak swing kat situ.
Jadi dia punya thermal mass tu sangat efektif lah. Macam kita mungkin kurang efektif. Okay, next. Kemudian energy efficient building, maknanya kita ada dinamakan sebagai green building lah. Green building ni adalah green building, sustainable building, semua sekali maknanya penggunaan haba secara efficient. Okay, dia penggunaan haba sebab kalau dalam kita ada GBI kan, Green Building Index. Jadi apa ciri utama dalam Green Building Index itu adalah memastikan bahawa penggunaan haba itu pada peringkat yang paling rendah dan paling efisien. Kalau tak efisien, kita tak dapat dia punya star rating dia. Okey. Ini contohlah green building punya tu. Okey, next. Ini evaporative cooling. Ini macam mana teknik-teknik penyejukkan. Jadi dia tak nak pakai aircon banyak sangat, dia pakai evaporative cooling dan sebagainya, automatic louver dan sebagainya, dia tanam pokok dan sebagainya, ada shading, okay? Nah, itu teknik-teknik dia lah. Okay, next. Okay, energy efficient building, dia punya roof, jadi roof dia insulation serve to the limit to limit the conduction of the heat. Itu dia. Kena pastikan kita punya dinding, kita punya roof kata mesti jenis apa ni, roof ni apa, dia punya atap dia. Atap dia tu jenis yang boleh tidak mudah. Kalau kita pakai zinc kan dia boleh masuk haba panas cepat. Kalau kita pakai genting tu kurang sikit. Jadi itulah dia punya untuk tu mengelak. Contoh begitulah. Kemudian infiltration of outside air, memastikan udara-udara luar yang panas tu masuk. Kita kena tutup. Okay. Window kita provide excellent thermal insulation against weather. Sebab tu kita kena pakai, kalau kita kat Malaysia kita pakai langsir kita, kita punya sheet kita dan sebagainya. Okay, next. Ini orientation. Orientation pun penting. Macam mana kita, kalau bangunan kita tadi yang mempunyai glass ataupun mempunyai bahan daripada kaca, daripada glass, sama ada tingkap ataupun pintu yang face yang menghala ke east ataupun ke south ataupun ke east dengan sangga south ni, maka kita dapati haba kita akan kita menerima, because kita punya sun kita naik daripada east ke west melalui south kan. Jadi kat situ yang kita punya loading kita tadi, kalau boleh kalau rumah kita nak buat, kita elakkan rumah kita mempunyai tingkap kaca ataupun pintu kaca yang menghala permukaan south ataupun east dan west okey, west dah terbenam, west dah terbenam, tapi di antara east hingga south, east hingga south dan south tengah, southwest, southwest kat situ. Kemudian kita mesti ada landscape dia kan, untuk efficiency tadi. Landscape kita ada pokok-pokok, dapat mengurangkan haba masuk. Kemudian daylighting tadi, kita pakai natural daylighting. Ini untuk kata orang passive design. Kalau tidak nanti kita kena pakai active design. Okay, next. Ini jenis-jenis lah. Art School of Nanyang Technological University di Singapore. Itu dia cara dia orientation. Jadi dia punya roof dia design based on the orientation of the sun tadi. Jadi dapat mengurangkan haba kan, sebab Singapore pun lebih kurang macam kita, dia punya suhu.
Jadi dengan bentuk itu dia dapat mengurangkan haba dan maka dia dapat mengurangkan penggunaan air conditioning. Okay, next. Oh, okay. Habis dah, kan? Habis dah, doktor. Okay, alhamdulillah. Okay, pelajar, boleh faham? Pelajar, boleh faham? Doktor. Boleh? Boleh, doktor. Ada soalan? Okay, saya ada soalan. Okey, silakan. Doktor, ada certain people kan doktor, macam like certain people nak beli rumah, mungkin yang ni out of topic doktor, tapi saya nak tanya berkaitan dengan electrical, ada certain people dia akan beli rumah yang berhadapan macam okey like sunrise kan. Dia selalunya katakan kalau sunrise, rumah yang berhadapan dengan sunrise tu dia lagi jimat daripada rumah yang sunset. Yang rumah yang berhadapan dengan sunset. Macam mana doktor konsep dia? Katakan okay, orang okay. Dia cakap macam mana doktor? Yeah. Okay. Bila dikatakan rumah hadapan dia sunrise, maksudnya eastward kan? Betul? Ya betul. Okay. Lepas tu dia punya belakang dia, sunset dia adalah westward kan? West. Ya yeah, doktor. Betul. Betul. Okay. Baik, kalau kita dapati bahawa sunrise kita memang kita perlukan body kita nak vitamin D, vitamin E or something like that, vitamin we need from the sun. So memang kita dapat that vitamin, we need that vitamin, aura positif dia memang kita perlukan depan itu apa ni eastward. Tetapi nanti kalau yang lebih teruk, okey, maknanya sunrise, okey, katakan pukul sunrise pukul 7 lah katakan. 7 sampai pukul 9, pukul 10. Pukul 10 dia dah panas tau. Betul kan? Ya, doktor. Pukul 10 dia dah panas. Jadi panas 11, dia bertambah panas. 12 tambah panas sampai pukul 1. Pukul 1 tu dia berada dekat south kita kan? Kan? Okay. Jadi dia buat pukul 1. Jadi dekat situ kita kena pandai optimiskan kita punya need kita. Boleh kan? Kita maknanya dekat situ permukaan rumah sunrise okay. Tetapi kita kena pastikan dekat pokok satu kita iaitu southwards tu, pada southwards tu kita south facing tu, itu kita jangan banyakkan glass. Kita banyak tanamkan pokok dekat kawasan situ. Tak doktor, maksud saya ada certain people kan dia cakap kalau beli rumah yang sunrise kan electrical dia lagi jimat berbanding dengan yang orang yang beli rumah yang kat sunset. Yelah, maknanya bila sunset, betul lah tu. Bila dekat sunset dia akan okay, dia satu dia boleh jimat lepas segi daylighting. Okay. Daylighting. Sebab orang, okay, kita banding dua. Satu eastward, satu westward. Orang, apa benefit orang eastward? Orang eastward, dia benefit dia, dia akan menggunakan artificial lighting kurang. Sebab dia dah dapat sun. Dia dah boleh gunakan daylighting. Orang west, tak dapat lagi daylight. Jadi dia kena pakai electricity untuk terangkan rumah dia. Okey. Lepas itu panas orang yang dapat daylight tadi dia tak perlu sejukkan rumah, tak perlu sejukkan rumah lama sebab dia lepas dia pukul 3 matahari dah pergi ke westward. Okey, masa tu tengah panas westward. Jadi dia dah face belakang dia. Jadi dia face belakang dia, dia dah kurang pakai aircon.
Sedangkan orang dekat westward, jadi dia di antara southward dengan westward ni, dia akan menggunakan aircon dan juga lighting berlebihan lah. Itu je dia punya tu. Oh, okay, faham doktor. Saya ingatkan kalau hub terlalu tinggi, di perpakaian elektrikal lebih dia macam Sama dia, macam bila tu. Hub dia bila face bila wall to face, the sun face the wall, pada perpendicular. Itu kita belajar perpendicular. Bila sun to face the wall at a perpendicular, that is the maximum intensity. Kalau dia incline, dia kurang. Okey, sebab kita berada di equator, maka kita ni dekat equator, kita almost not perpendicular, almost perpendicular. Kalau banding dekat negara barat yang berada latitude 42, 30, kita dapati dalam kalau tengok dalam video dia, ui panasnya. Sebenarnya dia tak panas, dia sejuk saja. Tapi nampak cerah dia tu. Dia ada dua tau. Matahari ni dia ada dua. Satu dia punya cerah dia, sunshine. Satu lagi dia punya radiation dia. Yang kita tanda ni radiation. Boleh faham? Boleh doktor. We don't want the radiation, but we need dia punya sunlight. The light we need. The luminance we need. But dekat Malaysia ni dia datang light dengan dia punya apa nama heat dia tu, radiation, light dengan radiation tu sekali. Itu yang kita tricky part tu. Macam mana kita boleh keluar, boleh tak kita, kalau you boleh createkan satu penapis yang boleh pisahkan di antara light dengan apa ni radiation, itu berjaya tu. Benda tu dah buat, ada beberapa orang buat. Dia pakai kalau pergi kat YouTube dia adalah. Dia buangkan tu melalui apa nama? Satu equipment yang mana light tu boleh ditransfer dan kita dia boleh pisahkan apa ni dia punya radiation. Itu bagus tu. Kalau you boleh buat research tu, bagus. Boleh breakthrough. Breakthrough, you boleh jadi orang kaya. Millionaire. Okay? Diba? Okay, doktor. Saya faham sekarang. Faham eh? Okay, ada soalan lagi? Tak ada eh? Kalau tak ada, kita urgent the class kita. Is that okay, everybody? Yes, Class. Ya, alright, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka. Okay, take care. Okay, assalamualaikum. Bye. Thank you.